Kehadiran budaya Korea ke Malaysia mendapat sambutan yang baik di kalangan masyarakat Malaysia. K-Wave dan pameran halal dikatakan dapat mewujudkan hubungan lebih kukuh antara Malaysia dan Korea Selatan. Ashraf Ruslan dan Nina Ruzman ada laporannya. Hey, sekarang ini kami berada di K-Wave and Halal Show in Malaysia. Okey, betul tak Ashraf? Bagi siapa yang tidak tahu apa acara ini, acara ini mempromosi dan mempamerkan produk-produk kesihatan, produk kecantikan dan juga makanan dan barang-barang halal dari Korea. Betul tu Nina, dan bukan itu saja untuk pengetahuan anda, dan mereka juga ada bawakan selebriti-selebriti terkenal di Korea Selatan untuk peminat-peminat di Malaysia. Siapa yang kita ada? Okey, tapi sebelum itu, semalam kita ada kumpulan K-pop iaitu NCT Dream. Tapi kita ada lebih menarik hari ini. Siapa? Ya, hari ini kita ada Lee Song Kyung dan juga Haji Won. Dan secara eksklusifnya tadi kami telah menemu ramah Lee Song Kyung. Jadi nak tahu apa yang Lee Song Kyung sampaikan untuk anda? Menurut pelakon dari Korea, Lee Song Kyung, K-Wave berjaya mengembangkan budaya Korea dan merapatkan hubungan antara Malaysia dan Korea Selatan. 한국에 정말 여러 문화들을 사랑해 주시는 이제 말레이시아 팬분들이 계셔서 가능한 것 같고 너무 감사하게 생각하고 있고요. 요즘 느끼는 거는 이제 한국의 드라마나 음악을 넘어서 K-뷰티와 뭐 한국의 음식까지도 정말 다양한 문화를 사랑해 주신다는 게 정말 감사드리고 이러한 기회를 통해서 또 한국과 말레이시아가 더 가까워진다는 그런 친밀감을 느끼게 되는 것 같아요. 그런 부분들도 너무 감사드리고 더 좋은 콘텐츠들과 좋은 문화들로 네, 더욱더 가까워졌으면 하는 바람이 있습니다. 그는 berterima kasih kepada semua peminat di Malaysia yang sanggup hadir untuk memeriahkan lagi festival K-Wave and Halal Food in Malaysia. 이번에 다시 오게 돼서 너무 반갑고요. 이렇게 많은 팬분들이 사랑해 주셔서 전 다시 오고 싶었는데 너무 반갑고 행복합니다. Selain Lee Sung Kyung, Ha Ji Won juga turut hadir untuk berjumpa dengan peminatnya di Malaysia. Baiklah, selesai saja majlis drama mesra bersama pelakon Korea iaitu Ha Ji Won. Dan Nina, seperti yang kita kabarkan sebentar tadi, bukan sahaja mereka ada bawakan selebriti dari Korea, malah mereka juga membawa dan juga mempromosikan produk-produk halal dari Korea. Dan seperti yang anda boleh dapat lihat bersama dengan saya ini adalah strawberry dari Korea, itu Korean meh yang strawberry. Rasanya sangat manis dan sangat sedap. Jadi itu sahaja laporan yang kami dapat berikan untuk anda semua. Saya Ashraf Rosan. Saya Nina Rosman. Kembali ke Astro AWANI. Bye.